Hai, Assalamualaikum dan selamat malam. Bertemu kembali kita dalam sesi live kelas biologi bersama Teacher Atia. So, apa khabar semua? Harap semua pun orang kata apa dalam keadaan yang baik semuanya. Okey, bagus. Baiklah. Bila teacher disuruh buat live pada setiap minggu, so teacher seringkali menghadapi kesukaran apakah tajuk yang bersesuaian untuk teacher terangkan kepada student-student teacher. Okey, jadi teacher menerima orang kata apa permintaan yang banyak daripada student untuk teacher terangkan mengenai proses pembentukan gamet manusia. Alright, apa? Cuba beritahu teacher, apa gamet manusia? Macam tak dengar? Oh, pandai. Iaitu kalau lelaki sperma, maksudnya gamet jantan sperma, manakala gamet betina ialah ovum. Pandai. Baik, jadi untuk pengetahuan semua, tanpa gamet ini maka tidak akan wujudlah manusia. Tidak akan wujudlah orang kata apa? Zygote, dan zygote akan berkembang menjadi embrio yang akan menempel pada uterus ibu dan membentuk fetus. Alright, so sempena trial yang bakal mendatang ini, teacher rasa ada setengah sekolah dan memang dah start dah trial. So, teacher ada permintaan khas daripada salah seorang student yang memohon teacher untuk menerangkan mengenai proses spermatogenesis. Okay, baik. Mari kita belajar hari ini apakah proses spermatogenesis. Baik. Okay, so nama dia memang dah menggambarkan nama proses tu, spermatogenesis. Maksudnya proses pembentukan sperma. Alright, kalau awak mendapat soalan esei berkenaan proses pembentukan ini, okay, mesti awak tanya apakah ayat yang pertama teacher yang boleh bagi markah kepada saya. Ha, tak lain tak bukan awak kena menerangkan apakah fungsi proses tersebut. Jadi awak mesti mulakan ayat awak apa? Proses spermatogenesis ialah proses pembentukan sperma di testis. Ha, perlu nyatakan oleh siapa? Lelaki ke perempuan? Mana ada perempuan menghasilkan sperma? Of course, oleh lelaki. Ha, senang saja kan? Alright, padat. Ya, mungkin ada setengah mengatakan, teacher, betul ke ni? Macam pendek je betul. Teacher hanya memberikan kepada awak apa yang bakal menjadi awak punya markah. Baik, bila berlaku di testis, alright, awak dah dapat satu markah kat sini. So, apa lagi yang akan menyumbangkan markah kepada awak? Ha, awak boleh nyatakan bilakah berlakunya proses ini. Maka, lelaki akan melakukan proses spermatogenesis setelah mencapai akhir balik. Baik, isi yang kedua ialah proses ini berlaku setelah lelaki mencapai akil balik. Jadi kena ingat lelaki hanya boleh mempunyai anak selepas akil balik. Kenapa teacher? Kenapa lagi? Sebab hanya lelaki hanya akan ada sperma selepas akil balik. Baik, selepas itu markah awak datang daripada mana? Markah seterusnya ialah memang datang daripada proses spermatogenesis itu. Okey, nak tahu? Okey, mari. Nanti kita akan belajar bersama-sama bagaimanakah proses spermatogenesis dilakukan. Alright? Okey, bagus. Mari kita belajar. Ni dah habis ni dah? Bagus. Alright. Memang teacher tahu student bio semuanya pandai-pandai. Baik. Mesti tertanya-tanya. Kat mana? Start kat mana ni? Bila? Okey. Alright.
Segalanya bermula apabila sel germa primordium. Okey, sel germa primordium ialah bahagian sel yang mana dia mempunyai orang kata apa, kebolehan untuk menghasilkan gamet. Alright. So, dalam penerangan spermatogenesis ni ada tiga perkara yang awak perlu mention bagi setiap proses, bagi setiap fasa. Iaitu yang pertama, awak kena beritahu nama sel yang terlibat, nama sel, maksudnya nama setiap peringkat tu, dan kemudian bilangan kromosom. Okey. So awak boleh tahu sama ada dia diploid ataupun haploid. Diploid ialah mempunyai jumlah kromosom yang penuh bagi organisma tersebut, manakala haploid mempunyai jumlah kromosom separuh. Okey, dan kemudian nama ataupun proses yang dilalui bagi setiap perubahan fasa. Baik. So permulaan tadi kita cakap sel germa primordium. Okey, kita ikutkan syarat pertama, nama sel. Alright, syarat kedua, apakah bilangan kromosom bagi sel germa primordium? Sel germa primordium dia adalah masih lagi dikira sebagai sel organ, maka dia adalah diploid. Baik, dan kemudian seterusnya nama proses yang dilalui. So apa proses yang akan dilalui oleh sel germa primordium? Okey, baik, sel germa primordium akan melalui proses mitosis. Alright? So mitosis, apakah itu mitosis? Mitosis ialah proses menghasilkan dua sel yang sama seperti induk. Baik. So kat sini kita ada dua sel. Okey, sama seperti induk. Apa yang sama? Diploid. Baik, kalau ke situ, sini 2N, so gini 2N. Ha, apa nama sel anak yang baru dibuat ni daripada sel germa primordium? Nama dia telah bertukar, iaitu spermatogonium. Alright, so ingat, awak boleh bayangkan dalam organ tu ada banyak sel germa primordium. So setiap satu sel germa primordium itu akan melakukan mitosis dan membentuk spermatogonium. Baik, setiap satu spermatogonium okey akan melalui proses iaitu proses pertumbuhan. Jadi spermatogonium tu dia masih kecil, jadi dia akan melalui proses pertumbuhan, dia akan menjadi lebih besar lagi. Alright, bila dia dah besar, dia tukarlah nama dia lah. Macam kita kan, masa kecil panggil boboy, masa besar panggil bro. Contohnya. Okay, sesama juga macam ni, masa kecil ni panggil spermatogonium. Jadi bila bertumbuh, dia jadi apa? Nama dia bertukar menjadi spermatosit prima. Baik. Kemudian spermatosit prima ni, okey, dia akan melalui proses, alright, meiosis satu, okey, proses meiosis satu. So proses meiosis, apakah takrifan proses meiosis? Proses meiosis ialah menghasilkan sel anak yang mempunyai jumlah kromosom ataupun mempunyai ciri genetik yang berlainan, jumlah kromosom yang separuh daripada induk. Baik, so dia menghasilkan dua. Okey, jadi NN. Jadi lepas meiosis satu ni, dia tukar nama jadi spermatosit sekunder. Okey, kemudian setiap satu spermatosit sekunder ni akan melalui pula meiosis 2. Alright, so dia akan melalui meiosis 2, maka dia menghasilkan tadi 2, sekarang ni
dia menghasilkan empat. Ya? Empat, apakah nama dia? Empat spermatid. Empat spermatid yang haploid. So nampak tak ya, kenapa gamet tu ya perlu haploid? Sebab nanti nak gabung dengan ovum. Ha, jadi satu haploid, haploid gabung jadi diploid. Alright. So macam tak nampak bentuk sperma aje. Macam mana sperma tu boleh ada ekor semua kan? Ha, inilah dia. Dia melalui proses seterusnya yang dipanggil sebagai proses pembezaan. So proses pembezaan ini ialah penghususan kepada spermatid untuk membentuk struktur sperma. Okey? Ha, ini dia eh. Okey, ni. Ha, nampak? Dah ada jadi sperma dah. So, ini eh dia tukar lagi nama. Setiap kali bertukar bentuk, tukar lagi nama. Okey? So, spermatid dia tukar nama glamour dia sperma ataupun nama lain dia ialah spermatozoa. Alright? Ya, jadi, ya, inilah dia pembentukan bagaimana ya, sperma dibentuk. Di mana sperma dibentuk? Di testis. Apakah ciri-ciri istimewa sperma? Of course, kalau awak tengok di sini, alright? Okay, di sini awak nampak dia tersenyum ni. Okay, dia bukan tersenyum biasa. Okay, ini dipanggil sebagai akrosom. So, akrosom akan rembes enzim hidrolisis. Yang mana enzim hidrolisis ini akan menghidrolisis di mana membenarkan sperma tersebut memasuki ovum. Dan kemudian, ya, dia ada nucleus, of course nucleus. Ya, dia akan menyimpan maklumat genetik yang datang daripada ayah. Okey, ini nucleus. Ya, nucleus bawa maklumat genetik. Okey, pandai. Alright, okey. Kemudian macam mana ya, sperma ni boleh ada tenaga daripada faraj tu nak terus pergi naik ke atas, pergi ke tube fallopian, cari mana ovum. Baik. Okey, so sebab itulah di bahagian leher ya, sperma ini terdapat banyak apa? Ya, ada banyak mitokondria. So mitokondria dia membekalkan tenaga. Okey. So membekalkan tenaga. Alright, ini ekor dia ya memberi arah bagi pergerakan sperma. Alright? So, senang kan? Ha, ingat spermatogenesis ialah proses pembentukan sperma yang berlaku di testis. Alright? Jadi, segalanya bermula dengan sel germa primordium ya, yang mana mempunyai kromosom diploid akan melalui proses mitosis menghasilkan dua ya, spermatogonium. So, setiap satu spermatogonium tersebut akan bertumbuh ya, di mana spermatogonium itu masih lagi diploid sebab apa mitosis kan? Kemudian bertumbuh menjadi spermatosit prima yang diploid juga. So, spermatosit prima akan melalui meiosis satu yang di mana meiosis satu akan menjadikan ya, sel anak yang terhasil iaitu spermatosit sekunder menjadi haploid. Kemudian setiap satu spermatosit sekunder akan melalui proses meiosis 2 menghasilkan spermatid yang haploid. Ya, kemudian 4 spermatid haploid yang terhasil itu akan melalui proses pembezaan dan menghasilkan spermatid ataupun nama lain dia ialah spermatozoa. Alright, teacher rasa banyaknya. Ha, teacher rasa cukup pada malam ini. Ya, kalau korang nak teacher terangkan ya, soalan ataupun apa-apa berkenaan isi, tidak semestinya pada malam hari Selasa saja, tapi selagi mana korang ada soalan, mana tahu teacher mungkin boleh buat live ya, sekejap-sekejap ke jawab soalan korang. Okey? Alright, so jangan lupa berikan sebanyak mungkin soalan, hantarkan, insyaAllah teacher cuba jawab sebelum korang trial ni. Okey, teacher minta diri dulu. Assalamualaikum dan bye.